Here's a story about a football team. The greatest team you've ever seen. A team that play total football. They've won the league, Europe and all. A live bird upon my chest. We are the men of Shankly's best. A team that plays Liverpool way. And wins the championship in May. Hi guys, welcome back to saya Work, channel berkaitan hobi. Pada mereka yang baru pada channel ni, aku ucapkan selamat datang. Pada mereka yang dah lama subscribe dan tonton pada channel ni, aku ucapkan terima kasih. Okay, kita akan sambung balik kepada preview Jersi hari tu. Aku just nak buat quick video pasal Jersi Retro Liverpool 1987. Kira ni 2 season kot, 86-87, sebab aku tengok dekat dalam internet macam ini Jersi 86-87. So season ni kalau tengok kat sini, season yang Liverpool menang as a champion sebelum disaster Hillsborough lah. Sebelum Hillsborough 96 orang mati tu, Liverpool ni quite a force sebab semua masih tak ada masalah lagi. Liverpool ada enjoy satu run unbeaten, iaitu sebanyak 29 match. Kemudian cuma kalah 2 game dalam 40 league games. Okay, dulu EPL ada lebih banyak team. Dulu ada 21 team aku kira, sebab ada 40 game berbanding sekarang ada 38 game. Runner up pada tahun tu ialah Man United, iaitu aku kira season antara season awal Ferguson, masa dia menang nombor 2, kemudian dia jatuh nombor berapa? 11 ke? Dan kemudian kalah FA Cup final kepada tim underdog, iaitu Wimbledon. Wimbledon ni nama dia apa? MK Dons ke? So jersey dia colourway pertama home ialah merah Liverpool ni, dan away ialah colour, kalau pernah tengok jersey Adidas tahun 2008-2009, dia pakai colour kelabu dan trim merah. Itu ialah colour yang sama dipakai tahun 1987. Okay, pada mereka yang tak tahu, Liverpool ni adalah satu bandar ataupun bandar port yang sangat besar, bandar tradisi sebab dia satu bandar ekonomi yang lama, kira sebagai UNESCO Heritage City. Dia punya eksport terbesar dia, aku kira pertama ialah Liverpool FC dan kedua ialah The Beatles. Okay, Liverpool ialah bandar yang kira West Coast. Kalau lihat pada map UK, location Liverpool berada di kawasan barat, West Coast lah. Itu di kawasan laut sebab dia sebuah port. Berdekatan, kalau tengok map tu, dia dekat dengan Northern Ireland. Dan kalau kita tengok ke atas sikit, lagi atas lagi ada Scotland, dan Liverpool ni berdekatan dengan Manchester. So satu masa dulu Liverpool ni adalah satu port yang sangat famous lah, zaman kolonial dulu. So aku just nak cakap, baju ni bukanlah baju original supplier, sebab kalau original supplier ialah daripada Adidas. Ini adalah baju retro dari LFC sendiri. Aku kirim rekod aku ketika dia belajar di overseas. Sekarang kau boleh dapatkan di supplier Malaysia dia, iaitu Alisan Sport. Sebab dulu LFC ada buka kedai dia di Lot 10, tapi dah tutup sebab sekarang dia bagi distributor right kepada Alisan. So kau boleh pergi Alisan yang ada jual barang Liverpool tu, kadang-kadang jual. Baju ni mungkin 100 lebih lah. Aku tak sure berapa, mungkin 150 ke 170. Yang budak-budaknya 120. Okay, nak cerita, dia tak ada terlampau banyak detail lah, cuma satu baju retro yang agak plain lah. Okay, pertama kita tengok pada logo. Kalau kau lihat di sini, ni logo yang ditambah baik lah. Antara logo Liverpool paling awal dipakai bentuk oval lah, Liverbird dan oval. Okay, nama Liverpool ni diambil dari mitos burung Liverbird. Okay, Liverbird ni burung yang macam Garuda lah. Kalau orang Indonesia dia terkenal dengan burung Garuda, di Liverpool dia terkenal dengan burung Liverbird. Di City Hall diorang atau di kawasan-kawasan bandar diorang ada banyak binaan ataupun ark binaan burung liver ni. So Liverpool ni macam satu nama tempat singgah burung liver lah, Liverbird Pool lah lebih kurang. So Liverpool Football Club ni adalah sebuah klub yang ditukar. Sebelum ni nama dia ialah Everton lah. Everton yang kita lihat sekarang ada kan. Dulu ada satu klub saja, iaitu Everton. Kemudian ditukar nama kepada Liverpool FC, dan owner Everton tu dipindah dan dia buka satu lagi klub yang tak jauh daripada Anfield. Kat sini dia penaja old school, iaitu Crown Paints. Crown Paints ni kira lama jugalah tak taja, tak nampak dekat EPL lah. Last kali
Aku kira ada jugalah dia buat comeback, itu dia taja tim Blackburn Rovers pada tahun aku tak ingat bila, tapi 2000 something lah. Okay, baju ni aku kira 100% polyester. Material dia sama je semua, tak ada perbezaan apa-apa, cuma dekat trim-trim tepi dia. Okay, trim tepi macam ni, satu line ni, line putih bergaris hitam ni, dan kemudian dekat collar trim berbentuk V ni. Dia macam trim baju Liverpool Nike tahun ni, cuma Nike tu belakang dia ada double trim kat sini dan kat sini. Yang ini ada satu trim saja. Dia punya lining dia adalah merah, dan kalau kita lihat betul-betul dia ada lining sikit kali kelabu. Itu saja. Lain pada tu dia tak ada detailing yang banyak lah. Mungkin sebab ini adalah baju retro, jadi dia tak ada detailing yang banyak macam baju Adidas. Mungkin aku tak pernah tengok baju Adidas yang original, KIT 1987. Tapi ni bagi aku good enough lah. Okay, dia punya material penaja ni menggunakan heat press yang lama. Okay, material macam suede sikit lah. Okay, macam suede sikit. Kemudian dia timbul. Kalau kau tengok dia 3D, ni antara feature kit lama lah. Aku suka juga feature ni. Tapi kelemahan dia lah, kalau kau basuh guna mesin beberapa kali atau banyak kali, dia akan tercabut. So kalau kau pernah jumpa orang jual second hand, dia punya tulisan tercabut tu disebabkan dia basuh guna washing machine. Dan kedua ialah dia punya ni boleh dirt boleh lekat dekat tulisan ni. Tapi kalau kau pakai sangat jarang atau untuk collector item, benda ni sangat cool lah, sebab dia nampak 3D. Okay, dia ada lining shadow dia dengan lining dia punya huruf dia. Kemudian kita tengok logo Liverbird ni. Liverpool ada satu lagu kat intro tadi kan, Liverbird upon my chest, we are the Shankly's best kan. Okay, Liverbird ni adalah emblem utama tim Liverpool, semua orang tahu kan. So logo Liverpool dah banyak kali berubah, tetapi emblem utama iaitu Liverbird dikekalkan sejak tahun 2013, season di mana Adidas tarik diri dari tajaan Liverpool, dari menaja Liverpool. Tim Warrior / New Balance, iaitu company yang sama, telah menggunakan emblem klasik sahaja, iaitu burung liver dan juga tulisan initial Liverpool Football Club, iaitu LFC. Bagi aku tu lagi berkesan lah, supaya orang kenal. Sebab bila sangat minimalis, lagi mudah untuk orang faham dan lagi mudah untuk kita letakkan emblem tu pada apa-apa format, tulisan ke, dekat hard copy ke, dekat stadium ke, dekat buku atau apa-apa, lebih mudah sebab emblemnya lebih simple dan minimal. Kalau Juventus kan buat huruf J je kan. Sebab benda tu dalam masa lama orang lagi senang nak ingat berbanding dengan full logo yang penuh dengan syarat dengan pelbagai emblem yang lain lah, ataupun ada ciri-ciri yang lain. Okey, dekat kain dia ada dua karakter. Dia macam tenun kat kain ni. Dia ada satu yang legap, kemudian satu lagi macam shine atau berkilat. So dia ada in between dia ada logo Liverbird. Kau nampak Liverbird biasa je, tapi dia tenun lah. So berbentuk diamond lah. Dia ada bentuk diamond. So macam ni, kat sini dia macam ni, macam ni. Sini kosong. So dia ada material legap, kemudian ada satu lining yang tak berapa tebal, yang shining, kemudian legap tak berapa tebal, kemudian yang tebal tu legap pula, diselang-selikan. Dan dia kedudukan Liverbird ni sebagai grafik dia diletakkan dalam keadaan yang konsisten lah, berbentuk diamond. Sini, kemudian sini, sehingga seluruh jersey lah. So dia tak ada apa-apa yang special. Kain pun adalah kain lama, polyester yang lama. Aku kira baju ni agak panas lah. Tag dalam dia, ni adalah, sebab ni adalah produk LFC, aku kira sejak 2013 lah. Sebab sejak 2013 Liverpool dah pakai emblem ni saja. Okey, pada yang tak tahu kenapa Liverpool dia sign dengan Warrior / New Balance, sebab berbanding dengan Adidas bagi offer yang kecil, kemudian setiap merchandise dikeluarkan oleh Adidas. Okey, kelemahan bila Adidas keluarkan, biasanya supplier kit akan bagi keuntungan dalam 10 ke 15% lah paling banyak. Biasa 10% je dia akan bagi daripada total jualan.
Tak kira lagi dengan player rights dan macam-macam lagi isu yang kalau kau jual nama player, ada lagi dia punya percentage yang kena bayar ada player dan sebagainya lah. Sebab dia ada player rights dan lain-lain. Kecuali club tu dia beli player rights tu. Jadi Liverpool dia sign kontrak dengan New Balance / Warrior masa tu sebab satu, dia orang offer duit yang banyak, lebih banyak daripada Adidas atau mana-mana kit yang offer Liverpool dengan teruk season tu. Kedua, Liverpool dibenarkan untuk keluarkan merchandise mereka sendiri. Jadi mereka tak perlukan New Balance untuk keluarkan semua merchandise diorang. Liverpool boleh bergerak dengan brand diorang sendiri. Jadi Liverpool keluarkan dengan logo yang lebih minimum macam ni, LFC dan juga Liverbird, macam gigit satu daun ni lah. Kalau korang tengok pada tag atas ni, tiada apa yang special, cuma 100% original. Kemudian ada initial Liverpool iaitu LFC. Kemudian jelas kat sini dia tulis retro paling besar sekali, yang ni retro kit, bukan authentic kit. Walaupun dia authentic Liverpool tapi bukan authentic Adidas. Kemudian ada 2 bola di tepi ni, logo bola lama ni. Kemudian ada 5 bintang. Dan kemudian established 1892 dan sizing. Kena bintang ni mewakili pada trofi yang korang menang lah. Kalau kau menang major trofi, kau boleh pakai bintang yang jelas lah, 1 bintang kan. Major trofi yang aku masukkan ialah Continental Trophy. Misalnya kau menang European Cup ke, kau menang Asian Cup ke kan. Ini Champions League lah. Kau boleh pakai 1 bintang, 1 trofi yang kau menang. Tapi biasa orang akan pakai 5 bintang ni ataupun bintang yang kau menang European Cup ni pada side area sajalah. Biasa orang akan pakai permanent star pada logo ialah bila kau menang lebih dari 10 title, league title. Okay, kalau kau menang 10 league title, biasanya kau akan pakai 1 bintang. So kalau club yang betul-betul authentic, dia akan pakai bintang mengikut kejuaraan yang diorang menang lah. Itu yang bintang tetap lah. Kalau kau perasan Juventus, dia ada 3 bintang sebabkan dia pernah menang lebih 30 title. So Real Madrid dia ada 33 La Liga tapi dia tak pakai bintang tu lah. So kalau kat Malaysia, kalau kau nak team ada bintang tu, actually bukanlah makna sebenar bintang tu lah.